Tips sayangi diri. Hai, saya Cikgu Wan. Apa khabar semua? Hai, saya Ahmad. Hai, saya Aina. Hai, saya Najmi. Hai, saya Syamim. Hai, nama saya Hazira. Setiap orang ada hak untuk hidup bahagia. Perkara yang paling asas untuk rasa bahagia ialah dengan menyayangi diri sendiri. Saya dan pelajar saya akan kongsikan dua tips sayangi diri. Tips pertama, menjaga kesihatan diri. Apabila badan kita sihat, segala aktiviti boleh kita lakukan dengan sempurna. Badan yang sihat, adik-adik juga ceria. Cara menjaga kesihatan diri ialah tidur berkualiti. Adik-adik perlu letakkan masa tidur yang secukupnya. Ingat, tidur yang cukup menyebabkan adik-adik bertenaga apabila bangun daripada tidur. Seterusnya, dengan cara bersenam. Bersenam juga merupakan aktiviti untuk menjaga kesihatan diri. Ambil sedikit masa setiap hari untuk melakukan senaman. Badan sihat, otak pasti cergas. Seterusnya ialah mengambil makanan seimbang. Ia penting dalam menjaga kesihatan diri. Pilihlah makanan yang sihat dan kuantiti yang mencukupi untuk badan kita. Tips kedua, menjaga keselamatan diri. Cara menjaga keselamatan diri pertama ialah pelajari batas sentuhan. Cara menjaga keselamatan diri yang kedua ialah pakai pakaian yang sopan. Jangan memakai pakaian yang menarik perhatian umum atau menjolok mata kerana boleh mengundang berlakunya perkara yang tidak diingini. Cara menjaga keselamatan diri ketiga ialah jangan kongsi maklumat peribadi. Jangan berkongsi maklumat peribadi seperti nama, nombor telefon, alamat rumah, alamat sekolah di media sosial.